الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. وقال الله سبحانه وتعالى واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. Pertama sekali kita panjatkan puja dan syukur kehadrat Allah Rabbul Jalal dengan hidayah, taufik, i'anah dan ta'yid. Allah beri kita kesempatan untuk berbuat kebaikan. Hakikatnya kita sememangnya tidak mampu untuk berbuat baik jika tidak dibantu oleh Allah. Hakikatnya kita tak mampu meninggalkan kejahatan jika tidak dengan pertolongan Allah. Inilah dalam erti kata kalimah hawqalah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Jika tidak ada pertolongan Allah, maka kita tak mampu mengerjakan kebaikan dan meninggalkan kejahatan. Sama juga dalam erti kata, jika kita tidak ada pertolongan Allah dan kehendak Allah, kita tak mampu jadi orang baik. Dan kita tak mampu untuk keluar sebagai orang yang jahat, lalu berpindah kepada orang yang baik. Jika tidak ada kehendak Allah, hatta kita nak menggerakkan lidah kita untuk berkata satu huruf, bukan satu kalimah. Satu huruf sahaja kita tidak mampu. Jika tidak dengan kehendak Allah. Allah tunjukkan kepada kita bermacam-macam. Allah tunjukkan kepada kita kebesarannya banyak keadaan. Supaya kita yakin bahawa kita ini di dalam tadbir Allah. Kita tak mampu nak buat apa-apa. Selama beberapa bulan ini Allah uji kita. Kita tak mampu nak buat apa-apa. Kita duduk di rumah masing-masing. Menunjukkan bahawa kita tidak mampu. Allah memberikan kita satu ilmu yang besar. Hebat manalah kita. Kaya manalah kita. Besar manalah pangkat kita. Kamu tidak mampu melawan Allah. Kita tidak akan sekali-kali mampu melawan Allah. Kerana hakikatnya kita jangan lupa bahawa kita tetap hamba Allah. Inilah. Pada saat itu semua orang menagih rahmat Allah. Semua orang meminta rahmat Allah. Semua orang mengharapkan rahmat Allah. Jika ada balak, mengharapkan rahmat supaya balak itu diangkat. Jika yang sakit, berharap rahmat Allah agar sakit itu diangkat. Inilah. Petang tadi hujan, tuan-tuan. Hujan adalah satu nikmat. Hujan yang turun ke atas muka bumi adalah satu nikmat. Nikmat yang Allah berikan kepada kita, ia boleh menjadi rahmat dan ia boleh berubah menjadi balak. Jika kita tidak mensyukurinya, hujan yang Allah berikan kepada kita boleh menyuburkan tanaman. Boleh kita mengambil manfaat air itu menjadikan minuman. Tetapi jika mana ia turun dan menjadi balak atas kita, dia mengakibatkan banjir satu dunia. Nikmat yang Allah kurniakan, anugerah yang Allah kurniakan,
Jika kita tak pandai mensyukurinya, kita rasa kita hebat. Kita rasa kita orang hebat. Nikmat, anugerah yang diberikan oleh Allah daripada rahmat boleh bertukar menjadi balak. Daripada balak boleh bertukar menjadi rahmat. Dengan sakit kadang-kala menjadi asbab hidayah seseorang yang fasik itu menjadi saleh. Dengan balak itu orang yang jahat boleh menjadi asbab seseorang yang jahat itu menjadi saleh. Maka kita tidak tahu apakah yang ditentukan oleh Allah kepada kita. Kita tak tahu apakah qada dan qadar Allah kepada kita. Sebab itu orang yang mata hatinya hidup, ataupun selalu saya cakap di dalam masjid ini, orang yang aiqas, hati yang aiqas, hati yang sentiasa hidup. Hati yang aiqas ini hati yang berjaga-jaga. Bila dia hidup, dia sentiasa berjaga-jaga. Hati yang sentiasa berwaspada. Apa yang dia dapat, setiap nikmat, setiap perilaku, setiap hal, apakah dia di dalam keredaan Allah ataupun dia di dalam kebencian Allah. Inilah orang yang dipimpin oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertepatan dengan apa yang kita minta. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, pimpinlah kami ke jalan-Mu yang lurus. Hari-hari kita minta, Ya Allah, pimpinlah kami ke jalan-Mu yang lurus. Ya Allah, pimpinlah kami ke jalan-Mu yang lurus. Orang yang salat, satu hari berapa kali tak tahu dia minta dengan Allah. Ya Allah, pimpinlah kami. Ya Allah, pimpinlah kami. Ya Allah, pimpinlah kami. Ini permintaan kita. Jika apa yang kita minta menyalahi apa yang kita buat, bermakna kita telah menolak rahmat Allah secara tidak sengaja. Kita minta dengan Allah, Ya Allah, pimpinkan kami ke jalan-Mu yang lurus. Allah berikan kita jalan yang lurus tetapi kita tolak secara kita tidak sadar. Yang kita menolak akan pimpinan itu. Inilah yang kita takutkan, tuan-tuan. Semoga kita sentiasa dalam pimpinan Allah. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, kita sambung hikam kita muka surat 11 Rumi kat sini. Masih dalam matan yang kelima, bukti buta mata hati, tapi muka surat yang ke-11, kata Syekh Sahal bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, bagi segala hamba Allah itu, hamba itu atas Allah 3 perkara. Seorang hamba, dia kena menunaikan hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Atas Allah, hamba itu ada 3 perkara yang mesti dilaksanakan. Yang pertama, taklifkan mereka itu. Tuntutan atas mereka itu. Seorang hamba Allah, dia tahu apa tuntutan dia sebagai hamba Allah. Jangan keluar daripada zon hamba Allah. Jangan kita rasa bahawa kita boleh pergi di luar kawasan hamba Allah. Kita kena sedar kita hamba. Apa yang perlu kita buat sebagai seorang hamba Allah selain daripada ta'abbud ubudiyah. Konsep ubudiyah ini besar, tuan-tuan. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Jadilah hamba Allah. Buatlah ibadat ni bermakna jadilah hamba Allah. Hamba Allah bukan sekadar semayang. Hamba Allah bukan sekadar puasa. Hamba Allah bukan sekadar zakat. Hamba Allah ini, dia kena tahu dan sedar sifat-sifatnya. Apa sifat hamba Allah? Pertama, sifat hamba Allah itu bodoh. Kita bodoh, tuan-tuan. Mengajilah sampai mana pun tetap bodoh.
hakikat diri kita tetap bodoh. Pergilah sejauh mana pun tetap bodoh. Sebab itu kalam ulama, awal belajar itu bodoh dan akhir belajar itu bodoh. Sebelum seseorang itu pandai, ia didahului dengan bodoh. Setelah dia belajar, dia rasa dia pandai. Bila dia rasa dia pandai, dia mula memandai-mandai. Tetapi apabila dia pandai, dia ada ilmu, tuan-tuan, dia makin rasa diri dia bodoh. Sebab apa? Sebab dia telah dapat melihat dan mengenal akan yang sebenar-benar pandai. Siapa yang sebenar-benar pandai? Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan ilmu. Yang berhak dipanggil alimun, hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha mengetahui. Tidak ada ruang bodoh pada Allah. Sebab itu orang alim, dia tidak akan mengaku alim. Dia tetap kata diri dia bodoh. Sebab ruang alim dan ruang bodoh itu lebih besar daripada ruang alim. Kekosongan kebodohan itu lebih banyak daripada kekosongan alim itu. Tuan-tuan, saya bagi satu contoh. Bila kita mula dikurniakan suatu kurnia, kita dikurniakan ilmu, kita rasa kita orang bijak pandai. Tatkala itu mula kita nak memandai-mandai. Bila kita dikurniakan harta, kita rasa kita orang paling kaya dan kita kaya. Aku ada duit, aku boleh buat apa saja. Walhal kita lupa, sebelum itu apakah kita kaya? Sebelum itu apakah kita alim? Sebelum itu apakah kita berpangkat? Sebelum itu, tuan-tuan, kita mengikut dan akur dengan kehendak Allah. Contoh yang saya bagi dengan tuan-tuan. Semasa kita kecil dulu, kita banyak permintaan. Bila mak dan ayah kita bawa ke kedai, kita minta itu, minta ini, minta mainan. Apakah semua permintaan kita itu kita dapat? Tidak. Sebab kita mengikut akan kehendak dua ibu bapa kita. Jika mak ayah kita kata yang ni boleh, dia akan belikan. Bila mak ayah kata yang ni tidak boleh, sebab yang ni bukan masa untuk kamu, tak layak untuk kamu. Jadi yang menentukan kehendak kita Allah pada ketika itu adalah ibu bapa kita. Kita tak sedar. Sebab masa itu kita belum akil dan balik. Masa itu nafsu kita tidak sempurna. Akal kita belum cukup waras. Kita ikut semua kehendak kedua ibu bapa kita. Dan kita mengikut segala takdir yang ditentukan dua ibu bapa kita. Bila kita telah dewasa, kita rasa kita besar. Ketika itu kita mula lawan akan kata-kata dan kehendak mak dan ayah kita. Sebab kita kata kita dah besar. Saya dah besar, kenapa mak dan ayah saya perlu kongkong saya? Saya dah ada duit, saya dah ada kerja sendiri. Kenapa mak dan ayah saya perlu kongkong saya? Begitulah tamthilul mithal. Kalau kita bawa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, laisa kamislihi syai'un. Apabila Allah kita telah menerima segala anugerah Allah, kita rasa kita ada ilmu, kita mula lupa siapakah yang memberikan kita ilmu. Bila kita ada harta, kita mula lupa siapakah yang mentakdirkan, mengkurniakan kita harta. Lalu kita lawan Allah dengan harta kita. Lalu kita lawan Allah dengan ilmu kita. Lalu kita lawan Allah dengan pangkat kita. Sebab kita rasa kita dah besar. Ilmu ini satu kebesaran, kata ulama. Harta itu satu kebesaran, kata ulama. Pangkat itu satu kebesaran, kata ulama. Pada ketika itu kita lupa asal kita tidak ada apa-apa. Apakah kita lahir sebagai arkitek? Apakah kita lahir sebagai engineer? Apakah kita lahir sebagai businessman? Apakah kita lahir sebagai seorang cikgu? Kita lahir kosong, tuan-tuan. Kita lahir daripada bodoh. Siapa yang ajar kita, guru yang paling hampir dengan kita adalah mak kita dan ayah kita. Mereka yang ajar kehidupan kita, cara makan, cara basuh berak, cara itu, cara ini, cara berjalan dan sebagainya. Tetapi kita lupa. Apabila kita mula telah dewasa, begitulah buruknya perangai kita
apabila kita menerima anugerah Allah dan kita rasa kita memilikinya, kita adalah pemilik asalnya, walhal kita adalah orang yang meminjam. Allah cuma bagi kita pinjam. Kita beli rumah dengan bank, ikat 9 tahun. Kita bangga bawa kereta yang masih atas nama bank. Walhal bukan kita punya, tetapi bank punya. Tidakkah kita rasa dalam diri kita, kita punya? Ini yang dikatakan orang yang tidak sadar diri. Tidakkah kita diberi pinjam? Di mana milik kita? Di mana tempat kita yang sebenar? Wa ammal ladzina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Bila kita berada dalam jannah Allah, kita punya rumah, kita punya kenderaan, kita punya namanya burak, semua kita punya. Selagi kita belum berada di dalam jannah Allah, bukan kita punya. Tetapi kita tidak sedar apabila sikap kesombongan dan kebesaran diri kita itu kita bawa di dalam kehidupan kita, dan kita lupa siapa tuan punyanya. Kedua, hakikat sifat hamba Allah itu miskin. Kita ni orang miskin. Kita tak ada apa-apa. Siapa yang kata kita miskin? Allah. Allah yang kata kita miskin, tuan-tuan, bukan manusia yang kata kita miskin. Antal ghani wa nahnul fuqara. Tidakkah kita rasa kita kaya? Kita rasa kita orang kaya. Allah kata kamu miskin. Kamu miskin, yang kaya aku, kata Allah. Kamu bodoh, yang alim aku. Bila kita mengekalkan sifat-sifat ini, kita akan berada di dalam tempat hamba Allah. Tapi bila kita tidak mengekalkan akan sifat-sifat ini, kita mula melawan Allah dengan apa yang Allah telah anugerahkan kepada kita. Sebab itu, bila kita merasakan setiap anugerah Allah itu milik kita, sebab itu kita takut dia hilang. Ketiga, sifat hamba Allah itu lemah. Kita tak mampu buat apa-apa, tuan-tuan, jika tidak dalam kehendak Allah. Illa biiznihi, melainkan dengan izinnya, dengan kehendaknya. Jika tidak ada kehendak Allah, kita tak mampu hatta salat sekalipun. Nak sujud dengan Allah tidak akan mampu kita. Tak mampu, tuan-tuan. Kita patah balik dengan kehidupan kita yang dulu. Apakah kita mampu untuk salat, walhal kita tahu meninggalkan salat dan mendirikan salat itu wajib. Berapa ramai orang yang tinggal salat akhir zaman ini, tuan-tuan. Apakah mereka bodoh? Tidak. Mereka tahu. Cuma Allah tak bagi. Ini yang kita takut. Bila Allah tak bagi kita benda baik, tetapi dibagi kita benda jahat. Selalu kita tanya, kenapa aku tak boleh zikir? Allah tak bagi. Kenapa aku tak boleh selawat? Allah tak bagi. Kenapa aku tak boleh tasbih? Allah tak bagi. Baik. Satu hari ada orang tanya saya, Ustaz, dalam hadis Qudsi ada mengatakan Allah itu mengikut prasangka hambanya. Tuan-tuan, saya nak tanya diri saya dan tuan-tuan, dalam diri kita hari ini, apakah
sangkaan dan kehendak kita sebenarnya dalam kehidupan ini. Apa yang tuan-tuan fikirkan pada hari ini? Apakah dalam fikiran, kotak fikiran kita ini lebih banyak memikirkan dunia, menyangkakan dunia, menghendaki dunia, ataupun lebih banyak menghendaki Allah? Kalau lebih banyak kita menyangkakan dan menghendakikan, memiliki, berhajat kepada selain Allah, itu yang kita dapat. Kita yang menyangka, kita yang meminta, kita yang berkehendak. Kenapa ulama hidupnya dijaga sebab sangkaannya dengan Allah? Mereka tidak melangkaui Allah lebih daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka dah kurang fikir dunia. Tetapi apakah Allah itu mengurangkan dunia pada mereka? Tidak. Abdurrahman bin Auf, apakah ia tambah miskin bila dia banyak memikirkan Allah? Pernah satu hari Abdurrahman bin Auf tertinggal takbiratul ula sebab dia menunggu akan stok barang daripada satu negeri. Lalu apabila dia tertinggal takbiratul ula bersama Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia terus jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, dunia ini yang aku tunggu telah melalaikan aku, telah merugikan aku dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Sayyidina Rasul, maka seluruh dunia ini aku serahkan kepada engkau untuk engkau gunakan, ku kembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala." Apakah Abdurrahman bin Auf terus miskin? Rupanya apabila ia perbetulkan dirinya, maka dia mendapat perkara yang lebih betul. Bila kita terus salah, kita akan dapat benda yang salah. Kita terus buat salah. Kita salah, kita akan terus dapat benda salah. Dari hidup kita dalam salah. Sebab kita tak betulkan diri. Baik. Masalah akan jadi masalah apabila diri itu yang bermasalah. Saya ulang balik, takut tuan-tuan tak faham. Masalah akan jadi satu masalah apabila diri itu bermasalah. Tetapi masalah itu tidak jadi suatu masalah apabila diri itu tidak bermasalah. Rasulullah ada masalah? Ada. Kenapa Rasulullah tidak menjadi masalah? Sebab Rasulullah tidak bermasalah. Sahabat bermasalah. Sahabat ada masalah. Kenapa masalah itu tidak menjadi satu masalah kepada sahabat? Sebab sahabat tidak bermasalah. Dirinya betul, akidahnya betul, pekahnya betul, tauhidnya betul. Bila pekah, tauhid, tasawufnya betul, pada ketika itu dia duduk tempat betul. Bila dia duduk tempat betul, dia akan dapat perkara yang betul. Tapi bila dia duduk tempat yang salah, dia akan menerima perkara yang salah. Yang ni tuan-tuan. Maka kita tahu tuntutan kita sebagai hamba Allah. Siapa kita dan apa aku dituntut oleh Allah. Yang kedua, kata Sahal bin Abdullah, hal mereka itu. Jangan keluar daripada hal seorang hamba. Jangan nak jadi tuan. Jangan si miskin berlagak kaya. Jangan si bodoh berlagak pandai. Jangan si lemah berlagak kuat. Kalau si miskin berlagak kaya, binasa. Tuan-tuan pernah dengar tak istilah orang Perak, tuan-tuan? Biar papai asal bergaya.
Orang Perak kata, biar apa-apa tak apa, janji bergaya. Ini orang miskin berlagak kaya. Orang alim, orang bodoh berlagak alim. Orang lemah berlagak kuat. Kenapa? Sebab yang kuat itu Allah, yang alim itu Allah, yang kaya itu Allah. Baik. Ustaz, saya tengok orang ni kaya, tetap miskin. Tuan-tuan pernah tengok tak orang kaya berhenti cari duit? Tuan-tuan pernah tengok tak? Duit ada dalam bank juta-juta, kemudian dia berhenti. Saya dah berhenti cari duit sebab saya duit dah banyak. Kalau duit ada juta-juta, rasa-rasa 20 tahun lagi hidup, cukup tak tuan-tuan? Kalau ada 100 juta. Cukup ke lebih tuan-tuan? Saya rasa satu hari makan seekor lembu pun tak habis tuan-tuan. Setiap-tiap hari beli seekor lembu. 100 juta, umur dia sekarang 60 tahun. Dia ada 100 juta. Agak-agak dia hidup berapa tahun lagi. Tapi dia tak cukup. Dia cari lagi, dia cari lagi, dia cari lagi. Mana orang yang tak cukup ini? Orang miskin. Bukan orang kaya. Orang kaya, ini sifat orang kaya. Tuan-tuan, kita belajar tauhid. Yang bersifat dengan istighna. Yang bersifat dengan iftiqar. Apa makna iftiqar? Semua makhluk berhajat kepada Allah. Sebab apa semua makhluk berhajat kepada Allah? Allah tidak berhajat kepada makhluk. Sebab apa? Sebab Allah bersifat dengan istighna. Istighna ini makna apa? Allah itu maha kaya. Baru betul. Ini sifat si kaya. Sifat si kaya semua orang berharap kepadanya. Si kaya ini memberi. Si kaya ini memberi. Apakah salam Allah daripada alam ini dijadikan Allah beri, Allah beri, Allah beri, Allah beri? Kurang pembenaran Allah? Tidak. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada hambanya, siapa yang memberi tidak akan sekali kurang daripada hartanya. Kau percaya tak dengan aku? Kau percaya tak dengan aku? Ketika itu kita mula tak percaya. Sebab apa? Kita telah bertuhankan harta. Kita lebih percaya harta daripada Allah. Kita lebih percaya ilmu daripada Allah. Kita lebih percaya pangkat daripada Allah. Kita lebih percaya nafsu kita daripada Allah. Tak itu. Masa kita muda dulu, kita gedebek, kita katakan dulu, gedebek tak? Sebab kita ingat kita kuat. Mari 10 orang, tak apa. Kita tua dah ni, gedebek lagi tak? Tak roh. Kencing manis 18. Darah 160. Tak roh. Mana pergi gedebek dulu? Mana? Akhirnya kita faham bahawa aku ni lemah. Kenapa dari dulu tak faham? Kenapa dari dulu tak nampak? Masa kuat dulu tak nampak. Masa dah mula lemah, baru kita nampak. Sebab kita akan kembali kepada sifat asal. Balik sifat asal. Dan yang ketiga, melaksanakan pekerjaan mereka sebagai seorang hamba Allah. Ubudiyah. Kerja hamba ini jadi khadam. Ada hamba jadi tokek.
Hamba ni kerja dia jadi khadam. Jadi khadam Allah. Jadi khadam Allah. Buat khidmat dengan Allah. Sebab apa buat khidmat dengan Allah? Sebab kita nak rahmat Allah. Satu hari ada orang datang tanya saya, Masya Allah, saya baru berapa kali saja kuliah ni tuan-tuan. Terengganu ni antara kuliah saya yang keempat kot. Daripada PKP dulu. Saya tak pergi ngajar, saya duduk rumah. Orang datang rumah tanya saya, Ustaz tak pergi mengajar ke? Saya kata, tak sampai masa ngajar buat benda. Jika tak ada dalam kehendak Allah, tak ada. Sebab saya bukan mengajar ni punca rezeki. Punca rezeki saya Allah. Jadi bila suruh rehat tak? Rehatlah. Gagah nak mengajar buat benda. Bila aku kehendakkan kamu mengajar, nak lagi mana? Boleh lagi tak tuan-tuan? Baik. Kenapa Ustaz cakap macam tu? Siapa boleh halang dirinya daripada jatuh? Cuba angkat tangan. Kita jalan-jalan jatuh lubang. Tuan-tuan boleh halang tak takdir tu? Baik. Siapa boleh halang daripada sakit? Hari ni sihat, besok pagi sakit. Kita akan pegang dia takdir. Apakah belajar ini bukan takdir? Apakah mengajar itu bukan takdir? Kenapa sakit kita boleh pegang takdir, jatuh boleh pegang takdir, mati boleh pegang takdir, aksiden boleh pegang takdir, tetapi yang lain tidak boleh memegang takdir? Apa kerja hamba? Meminta takdir yang baik. Kan ini kita disuruh oleh Nabi SAW meminta supaya kita diberikan ketentuan yang baik. Dan berlindung daripada ketentuan yang tidak baik. Ini ada doa, Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syiqa wa su'il qada. Kita minta lindung daripada ketentuan qada yang tidak baik. Baik. Jika kata kita hebat, kita boleh buat semuanya. Kita hantar anak kita di satu sekolah tahfiz. Di madrasah itu hampir ada 50 orang atau 100 orang. Apakah 100 orang yang belajar di sekolah tahfiz itu semua boleh hafal Quran 30 juzuk? Tuan-tuan pernah jumpa tak? Satu sekolah, semua dapat 30 juzuk. Sebab apa tak boleh tuan-tuan? Guru yang sama, sistem yang sama. Diorang bukan pakai sistem Malaysia, sistem Turki tuan-tuan. Hebat. Kita tanya sistem apa? Ini sistem daripada zaman Osmania. Kenapa yang boleh hafal 5 orang, yang 90 orang, 95 orang, 15 juzuk, 10 juzuk, 25 juzuk, tak habis 30 juzuk. Guru yang sama, sistem yang sama, sekolah yang sama. Kita akan kembali kepada takdir. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tapi disebabkan kita tak nampak, kita bertuhankan lain, ketika itu kita mula salah menyalahkan. Sebab kita tak nampak. Ada tak sebahagian tuan-tuan yang dulu mengaji pondok, kenapa tak boleh jadi tok guru?
Saya duduk pondok sekian-sekian lama ustaz, tapi tak ada rezeki mengajar, dia kata. Buat apa pula? Guru kita hebat, apakah guru kita bodoh? Ada orang ngaji sampai universiti, alik-alik buka restoran. Buat apa pula? Hak yang buka restoran ni ada master. Siapa yang takdirkan kita? Siapa yang menentukan segala hukum atas kehidupan kita? Itu jawapannya. Kalau usul kita betul, tuan-tuan, fiqh kita betul, tasawuf kita betul. Mudah. Dan bagi Allah atas segala hamba itu 3 perkara, iaitu tawakal kepada Allah. Serahkan dengan Allah. Itu kemarin semalam saya ada bagikan zikir tawakal tu. Zikir tawakal tu baca tuan-tuan. Di masjid ni saya baca lagi. Ya. Sebab kita tak tahu apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Kita nak benda baik. Kita nak benda baik. Supaya hidup kita baik. Allah bagi rezeki atas kita, kita jadi orang baik. Allah bagi kita ilmu, kita dapat jadi orang baik. Sebenarnya, ilmu ini menjadi asbab kepada kita supaya kita dipimpin jadi orang baik. Sebab ada orang dah ada ilmu tapi dia jadi jahat. Ada orang ada harta tapi jadi jahat. Ada orang ada pangkat jadi jahat. Ada orang diberikan nikmat tapi dia jadi jahat. Namanya istidraj. Kita tak nak istidraj. Kita nak rahmat Allah. Jadi hari-hari serah dengan Allah. Wa tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. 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 Ustaz, kalau baca tu selesaikan masalah. Kalau baca dengan sombong tak selesai. Bacalah dengan sifat hamba. Macam mana Ustaz sifat hamba? Tuan-tuan, macam mana kita doa waktu kita sedang sakit tenat? Tuan-tuan, macam mana kita doa waktu kita sedang susah sangat? Itulah hamba. Macam mana kita doa waktu kita sihat? Macam mana kita berdoa waktu kita tengah senang? Beza kan tuan-tuan? Beza. Jadi baca tu dengan sifat hamba. Sifat hamba yang mana? Yang miskin, yang bodoh, yang lemah. Jadi, bila kita baca dengan 3 sifat itu, Allah pandang kita, Allah dengar permintaan kita. Jadi Allah bodoh tak tuan-tuan? Allah tak bodoh sebab Allah Maha Alim. Kalau kita lapar, dikenyangkan. Kalau kita susah, disenangkan. Kalau kita ada masalah, diselesaikan. Sebab kita baca sebagai hamba Allah. Si hamba ini meminta, wa tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut.
وتوكلت على الحي الذي لا يموت وتوكلت على الحي الذي لا يموت وتوكلت على الحي الذي لا يموت. Allah dengar. Kau ada masalah apa aku tahu. Sebab walaupun terdetik benda itu di dalam hati kita, tetap di dalam pengetahuan Allah. Tetap kita tak boleh bohong Allah. Baca surah Al-Insyirah tuan-tuan. Jadi amalan. Surah Alam Nashrah. Alam Nashrah. Masa zaman lockdown itu tuan-tuan. Itu je saya amalan saya tuan-tuan. Selain pada salawat, jadi amalan saya. Saya amalan tak banyak macam tuan-tuan. Tuan-tuan orang yang beramal banyak. Saya amalan saya salawat aja tuan-tuan. Saya baca salawat, hari-hari saya baca salawat. Lockdown tuan-tuan, surah Insyirah. Baca surah Insyirah. Ulama suruh kita baca pagi 3 kali, petang 3 kali, maghrib 3 kali, subuh 3 kali. Supaya tauhid kita yakin. Inna ma'al usri yusra. Dalam banyak-banyak kesusahan, banyak masalah, berbagai masalah. Inna ma'al usri. Dalam satu masalah akan dikurniakan berbagai penyelesaian, berbagai kebaikan. Satu masalah kita mengadu dengan Allah, Allah bagi banyak jalan keluar. Inna ma'al usri yusra. Betul, ayat susah itu makrifah, ayat senang itu nakirah. Tak tahu jalan keluar kat mana. Maka kita yakin yang memudahkan kita Allah. Tawakal dengan Allah. Serahkan hidup kita dengan Allah. Tuan-tuan, saya bodoh tuan-tuan. Saya nak datang Terengganu ni, sebenarnya saya takut. Saya tak pandai mengaji. Saya tak pandai ni, semua tak pandai. Saya belajar kitab hikam ni daripada syekh saya waktu saya mengaji di Makkah dulu. Tak habis pun tuan-tuan. Tapi syekh saya senyum tengok saya. Saya ingat lagi Syekh Ahmad. Syekh Muhammad. Dia ni asalnya orang Fatani. Anak murid pondok di Dalau. Syekh saya tengok saya, dia senyum. Sebab saya tak tulis, tak reti dobit. Orang bodoh nak dobit apa tuan-tuan? Orang bodoh dia tak reti dobit, dia tak tahu. Kosong kitab saya. Ada Syekh, saya mengaji tak apa lama, Syekh tengok saya. Dia panggil saya Ahmad. Nama saya Ahmad Rizal dengan Ahmad. Ahmad Ta'ali dia kata. Kata mu balik esok, dia kata. Dia orang petani, tapi cakap Arab fasih. Dia kata, esok mu kelik Jawi, dia kata. Mu kelik Jawi mengajar dah. Cara orang petani lah dia cakap. Mu kelik Jawi mengajar dah. Aku mu ijazah mengajar dah. Pak mana kitab-kitab aku ni? Kita bab mengajar belaka. Saya gelak lah tuan-tuan. Saya ketawa. Kata bab gurau ke? Apa gurau ke? Kata. Saya kata ke dia. Kata kawan tak tahu sekarang habuk apa kata. Tak reti benda ke apa ke dia. Apa nak kata? Wa ana ma'ak, wallahu ma'ak, Allah wa nabiyyuka ma'ak. Dia cakap gitu. Doa aku bersama dengan kau dan Allah berserta engkau dan Nabi Muhammad itu bersama engkau, kata Baba Muhammad. Digelarannya Baba Mat Sendawa.
Orang Senawang. Jadi saya yakin apa yang kata Syekh saya bawa tuan-tuan, bawa saya datang sini saya takut sebab tuan-tuan orang alim, guru tuan-tuan orang hebat-hebat, saya bukan orang alim, orang bodoh. Kalau sebelah utara dipanggil bodoh, terlalu bodoh ni dipanggil bodoh piang. Bodoh piang ni bodoh sangat. Saya lah tuan-tuan. Tapi tuan-tuan nak pergi juga masjid, tuan-tuan suruh saya ngajar, tak boleh, tak ada daya upaya lah. Baik, serah diri dengan Allah. Yang keduanya, mengikut akan Sayyidina Rasul. Seorang hamba Allah tak boleh lepas, tak boleh meninggalkan syariat Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman sekarang kita dengar macam-macam. Kenal Allah, tak payah syariat. Itu sekarang orang mengaji ilmu kenal Allah ni, ilmu ma'rifatullah, syariat tinggal. Jadi ilmu ma'rifatullah yang salah ke orang yang salah? Hak yang paling kenal Allah Rasulullah. Mana tandanya, mana buktinya? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina ila al-akhir al-ayat. Singkat ayat yang mengatakan tawajjahtu min haitsu syi'ta, aku berhadap dengan Allah Subhanahu wa taala ketika waktu peristiwa Isra dan Mi'raj. Datang lafaz inna salati wa nusuki, ayat sebelumnya wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ardh. Kita kenal melalui ilmu. Lalu kita merasakan kita ini lebih hebat dari Sayyidina tak payah solat, tak payah ikut syariat. Mana kita rasa kita lebih hebat daripada Rasul. Seorang hamba Allah kena mengikut Sayyidina Rasul. Sama juga tuan-tuan, ada perkataan, saya tak kata perkataan itu salah, tapi saya tak pegang perkataan itu. Kenapa tak mau amalkan sunnah sarban? Sebab mereka kata saya bukan orang alim. Sebab yang layak pakai sarban ini orang alim. Tuan-tuan pernah jumpa tak hadis mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai orang alim pakailah serban, dan orang yang bukan alim jangan mengamalkan sunnah serbanku. Tak ada tuan-tuan. Iblis ini pandai, syaitan ini pandai. Dia tak benarkan kita ini mengikut Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, datang kalam-kalam supaya menghindarkan kita daripada tak boleh beramal dengan apa yang diamalkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tak kata perkataan itu salah, tapi saya tak berpegang kepadanya. Dan yang ketiganya, dan sabar atas demikian hingga mati. Ikut Rasul kena sabar, bertawakal kepada Allah kena sabar, sebab tawakal itu sakit. Kenapa tawakal itu sakit? Sebab datang ujian, fitnah-fitnah yang menghilangkan tawakal. Orang yang tawakal ini apabila i'tiqadnya telah tahqiq, yakin sungguh dengan Allah Subhanahu wa taala, baru boleh dia menyerahkan segala urusannya kepada Allah. Tapi kalau dia ada Tuhan lain,
Dia bertuhankan dirinya, aku kuat. Dia bertuhankan hartanya, hartaku banyak, duit aku banyak, aku nak takut apa. Dia bertuhankan akan usaha ikhtiarnya. Dia lupa semua benda ini siapa yang bagi. Segala Tuhan ini, yang dia jadikan Tuhan-Tuhan ini, sebenarnya ada lagi satu ilahun. Tuan-tuan, baik 8.30 kita nak berhenti dah ni, sebab ikut SOP. Rukun iman 6, rukun Islam 5. Rukun Islam yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tidak ke tuan-tuan, di dalam asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah terhimpunnya rukun iman yang 6. Baik. La ilaha illallah, nafi manfi, sabit dengan musbit. Tidak ada yang bersifat dengan uluhiyah. Apa sifat uluhiyah? Istighna dan iftiqar. Jadi orang, makhluk, ada tak istighna, ada tak iftikar? Baik, sambung balik. Tidak ada yang bersifat dengan istighna dan iftikar. Dialah ilahun. Siapa dia ilahun itu yang bersifat dengan ilahun? Allahu. Baik. Apa iftikar? Kita berkehendak kepada ilahun, Allah yang bersifat dengan ilahun. Tuan-tuan, dalam diri kita ada tak berkehendak selain dia? Berhajat selain dia? Bergantung selain dia? Ada tak salah bergantung Kita bergantung tak dengan orang tu? Kalau orang tu pangkat dia besar, bergantung tak dengan dia? Orang tu kaya, bergantung tak dengan dia? Kalau dia hilang, takut tak? Kalau orang besar tu hilang, takut tak? Takkah kita meletakkan sifat iftikar kepada dia? Bila meletakkan sifat iftikar itu selain daripada Allah yang berhak bersifat dengan ilahun, kita ada menafikan tak ada tuan-tuan? Hilang nafi. Ini orang yang belajar usul. Bila tak tetap, nama dia ragu. Bila ragu, namanya ragu dengan Allah, tasdik atau tidak? Bila tidak tasdik, sah tak salat? Sah tak puasa? Sah tak zakat? Sah tak haji? Bila tidak tasdik. Sebab itu diletakkan rukun Islam itu yang pertama syahadatain. Nak wisah salat, syahadatain. Nak wisah puasa, syahadatain. Nak wisah zakat, syahadatain. Nak bagi syah haji, syahadatain. Ke orang bodoh cakap gitulah tuan-tuan.
Syarat sah sembahyang Islam. Syarat sah puasa Islam. Syarat sah zakat Islam. Syarat sah haji Islam. Syarat nak Islam syahadatain. Gi mari duduk situ juga. Gi mari balik ke tanah juga. Makan sedap tuan-tuan, makan ayam, makan kambing, makan berak di tanah, jadi benda. Ada kambing mula. Seminggu lagi tuan-tuan pergi tengok taik tuan-tuan, dia jadi benda. Jadi benda zaki. Di tanah juga. Dia jadi kambing. Makan kambing, pergi berak dalam hutan. Seminggu pergi ziarah semula. Jadi tanah semula, dok jadi kambing. Nampak tak? Rupanya apa yang keluar daripada kita asalnya tanah, baliknya tak. Wallahu alam. Ya. Jadi setakat tu je. Kita jumpa lagi 2 bulan akan datang insya-Allah. Kalau ada umur lah, kalau saya mati dalam masa terdekat ni, tentang doa lagi ya. Ya. Saya nak tuan-tuan tolong doa ya. Mudah-mudahan Allah bagi saya husnul khatimah. Perkara yang paling takut dalam kehidupan saya bila kita mensyirikkan Allah. Kita tak sedar. Itu cerita Syekh Abdul Qadir. Tak apalah, sebab Syekh Abdul Qadir ni diiktiraf kutubul Ghaus al-Muqaddas, wali kutub pada zaman dia. Satu hari Iblis datang, Syaitani datang ganggu Syekh Abdul Qadir tengah beristirahat di sebatang pokok. Satu gumpalan awan. Syekh Abdul Qadir, akulah Allah. Syekh Abdul Qadir kata, Allah berkata-kata bila harfin bila saw. Bagaimana suara ni pula? Jadi bersalah-salahan, mustahil. Allah berkata-kata, kalam Allah ada huruf, ada suara. Iblis kata pula ke Syekh Abdul Qadir, wahai Syekh Abdul Qadir, ilmu kamu telah menyelamatkan kamu. Pergi Iblis. Ketawa Syekh Abdul Qadir. Dalam pada aku begini, disesatkan aku juga tanpa disedari. Mana dia? Syekh Abdul Qadir berkata, yang menyelamatkan aku bukan ilmuku, tetapi yang menyelamatkan aku adalah Allah. Tak kita selalu sirik gitu. Mojo bawa kereta hari ni, kalau naik motor lah. Selamat kita kereta ke benda? Mojo ni. Ada. Halus terjadi kepada Syekh Abdul Qadir. Ilmumu telah menyelamatkan kamu, wahai Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir kata, bukan ilmu aku yang menyelamatkan aku. Hak selamatkan aku yang pemilik ilmu dan pemilik aku. Siapa dia? Allah. Kalau Allah nak sesatkan kita, sesat tak? Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berapa ada waladdallin tak? Dah ada an'amta alaihim. Ada tuan-tuan, alhamdulillah tuan-tuan dalam doa, saya doakan tuan-tuan berkah dalam rahmat, dalam pemeliharaan Allah, khususnya akidah kita dipelihara oleh
Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah setakat ni ya. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kami mohon kepadamu ya Zal Jalali wal Ikram, jadikan kami hamba yang baik, hidupkan hati kami dan jadikan hati kami hati yang sedar, yang kami ini seorang hamba-Mu dan istiqamahkan rasa itu ya Allah, agar kami tidak melampaui batas ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika kami tersesat, Kau kembalikan kami ke jalan-Mu yang lurus ya Allah. Jika kami salah, Kau perbetulkan kami ya Allah. Jika kami lalai, Kau ingatkan kami ya Allah, agar kami tidak terus dalam keadaan yang lalai ya Allah. Ya Allah, jika kami ada yang sakit dalam majlis kami ini, sihatkan kami ya Allah. Ya Allah, jika ada di kalangan kami yang mempunyai masalah, Engkau selesaikanlah ya Allah. Engkau tenangkan hati-hati kami ya Allah. Jangan Engkau gelisahkan hati-hati kami ya Allah dalam perkara yang tidak sepatutnya kami gelisah ya Allah. Ya Allah, rahmati kami, barakahkan kami, kasihankan kami ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.